tengok ke depan semua tu benang dengan cat boleh gunakan benang kita boleh gunakan cat nampak dia tarik macam tu saya pilih ni antara yang terbaik di sekolah untuk menghasilkan yang terbaik okey baik boleh mula. ibarat lilin membakar diri demi menerangi orang lain, perumpamaan yang bertepatan buat guru-guru di serata dunia. Tidak terkecuali seorang guru di Sekolah Kebangsaan Filda Mempah Kedua, Bentong Pahang. Saya Cikgu Muhammad Uzairi bin Haji Ahmad. Saya berumur 49 tahun. Saya sudah mengajar di sekolah ini selama 20 tahun. Sewaktu sedang melanjutkan pengajian dalam jurusan Diploma Perguruan Option Pendidikan Muzik dan Pendidikan Seni Visual di mata Perguruan Persekutuan Pulau Pinang, Cikgu Huzairi mengalami kelumpuhan separuh badan akibat terjatuh daripada pokok. Berusia 24 tahun ketika kejadian, ia tidak mematahkan semangat Cikgu Huzairi sebaliknya bertekad untuk meneruskan impiannya menjadi seorang guru. Apabila saya dipanggil oleh KPN semula untuk ditemu ramah, ada temu duga lah. Jadinya saya pun pergi dan mereka sebenarnya nak tengok mental saya kuat untuk menghadapinya dan saya dapat menjawab dengan baik. Dan pada saya, dah itu adalah titik cita, cita saya dan juga cita ayah saya yang mengharapkan saya menjadi seorang guru dan saya rasa saya tak tak lepaskan peluang ni dan saya nak membuktikan bahawa walaupun saya seorang kurang upaya, saya tetap menjadi seorang guru yang terbaik. Bagus, teruskan kecemerlangan. Okey. Nah. Okey. Tengok kamera. ah, okey. Cikgu Zahiri ni seorang yang baik and then dia bersungguh-sungguh kalau kita orang macam ada minat seni, dia memang bersungguh-sungguh supaya kita orang praktis lalu untuk pergi lebih jauh. Mulu berkhidmat sebagai guru besar di sekolah ini sejak Januari 2024, Cikgu Rozikin telah mengenali Cikgu Huzairi semenjak sama-sama bertugas di SK Felda Mempaga 1 pada tahun 2001. Dan dia datang ke sekolah Mempaga 1 untuk praktikal. Masa tu dia masih maktab lah. Dan saya bila saya kenal tu dia ni seorang guru yang begitu committed lah dengan tugasnya. Keyakinan dia tu memang tinggilah. Walaupun dia berkeadaan begitu tapi dia semangat dia memang tinggi berdasarkan minat dan kemahirannya dalam bidang muzik, guru yang tercalon antara lima teratas di Malaysia Teacher Prize 2024 ini telah berjaya mengangkat nama SK Filda Mepaga menerusi pelbagai pertandingan muzik. Banyaklah yang saya buat ya sampai saya buat galeri muzik, pasukan sekolah ni saya melatih pasukan kompang, pasukan asyik ya live band, dan banyaklah benda setiap pertandingan sekolah tu dan kibitaraan hari tu lebih kepada itulah pendidikan muzik dan kebudayaan ya. saya buat latihan ke peringkat daerah uh, negeri dan juga kebangsaan ya. anugerah persembahan terbaik Petro Dengi, peringkat kebangsaan ya. Uh, keyboard pasukan keyboard uh, anugerah emas tahun 2019 banyaklah nasik dah daerah ni dah lima kali Johan negeri pernah nombor tiga nombor dua yang singkat ya kompang pernah naik Johan negeri jadi banyaklah benda yang saya, saya buat tu untuk menggunakan apa ni muzik tulah. ibu saya ibu adik ya bila saya berada di sekolah ini dia saya tahu dia telah lama berkarya daripada dia telah lama berkhidmat. kalau tengok data dari segi data dia daripada tahun 2005 lagi dia telah pun berkecimpung untuk menjadi seorang guru yang begitu cemerlang dapat anugerah yang banyaklah dan pada tahun lepas bila saya berada di sini anugerah yang paling dia dapat tu ialah malaysia top 5 lah uh, Malaysia Teacher Prize dan baru-baru ni pun dia ada dapat anugerah daripada Universiti Malaysia Pahang. Bagi saya saya kagumlah dengan apa yang dia capai pada diri dia sendiri. Namun Cikgu Huzairi terpaksa akur untuk melepaskan bidang muzik yang diminatinya setelah doktor mengesahkan sarafnya semakin lemah ikoran masalah tulang belakang. tidak ingin berputus asa untuk terus menabur bakti dalam mendidik Cikgu Huzairi kini beralih mengajar dalam bidang pendidikan seni visual saya lihat kebanyakan murid ni dia boring dengan aktiviti mewarna, balik-balik mewarna. Lepas tu dia orang pula tu uh, mewarna, melukis pandai, tapi bila mewarna mereka tak pandai. Jadi saya pun pandang itu satu masalah. Saya jadikan satu kajian, saya latih murid ni mewarna dengan baik. Saya mula dengan lukisan abstrak dulu, lepas tu baru ke peringkat realisma kan. Lama-lama budak dia dapat melatih tangan dengan lebih baik semasa mewarnalah. Ha, jadinya tak sangka pula apabila saya buat pameran 2020 di Dewan Pagi Satu ada pihak yang membeli lukisan kan bermula pada tu saya pandang maknanya benda ni boleh buat sumber kewangan dan juga menghargai bakat murid tu jadi saya pun meneruskan dengan aktiviti seni dengan lebih serius lah menjadi guru, selamanya panggilan itu akan digunakan kepada individu tersebut sebagai tanda penghormatan atas jasa yang dicurahkan. Muhammad Ayub Shah Sulaiman antara bekas murid Cikgu Huzairi di SK Felda Mempaga II. Anak kelahiran Felda Mempaga ini mula mengenali Cikgu Huzairi sewaktu guru itu bertugas di sekolah tersebut pada tahun 2005 sejujurnya masa sebelum kehadiran beliau lah ke sekolah tu subjek muzik ni dia macam kita sedia maklum murid-murid hanya menyanyi saling lirik macam tu kan okay? dan tak ada aktiviti di luar waktu sekolah lah tapi semenjak beliau bertukar ke sekolah tu program waktu petang dah mula dijalankan macam sebagai contoh kita ada tubuhkan pasukan kompang jadi aktiviti kami kanak-kanak sebagai kanak masa tu tak ada okay, macam habis sekolah terus pergi main ke merayau. tak dia macam habis sekolah biar sekolah, sekolah kafar kejap dan kita pergi latihan kompang uh, ha, so kita tak ada macam petang-petang kalau tak nak pergi sekolah kafar tu kita merayau uh, ha, tak betul, betul kita ada terisilah kita punya masa tu dengan program yang bermanfaat kini bekas murid cikgu Huzairi itu juga sudah bergelar seorang guru Pengalaman manis sepanjang berada di bangku persekolahan menjadikan Ayub berazam untuk memberikan khidmat terbaik dalam mendidik anak-anak muridnya pula. Apatah lagi guru murid ini menjadi saksi kepribadian Cikgu Huzairi ketika mengajar beliau dan rakan-rakannya dahulu daripada kepribadian Cikgu Zahiri ni kita kena ikhlas dalam buat satu kerja sebab benda ni berlaku depan mata saya sendiri bila kita sebagai seorang guru ni Memang kita banyak berkorban. Kadang-kadang kita keluarkan duit kita sendiri, kita nak bawa anak murid kita pergi program, pergi pertandingan. Kita nak mengharapkan dana-dana macam PIBG saja semata mata tak mampu, tak cukup, tak memadai. Sebagai seorang guru ni, dia memang perlu banyak berkorban. Duit sendiri tu ke macam, yang penting anak murid dapat sesuatu. Ha, anak murid dapat pengalaman, anak murid dapat sesuatu daripada program yang kita nak buat tu. Jadi, harta benda tu kita macam tak apa, ini kita serkah jariah kita, amal jariah kita. Kita jangan berkira lah. Ha, dalam kita bertugas, kita sebagai guru, jangan berkira sama sekali. Ayub yang baru saja bertukar ke Sekolah Kebangsaan Sulaiman juga turut mengajar dalam mata pelajaran muzik. Walau telah lama meninggalkan dunia sekolah rendah, Ayub masih kekal berhubung rapat dengan Cikgu Huzairi. Habis sekolah rendah, saya masuk sekolah menengah pun di sini juga. Jadi kita siasa bertemu. Kadang-kadang saya naik motor pusing. Orang-orang pusing bila jumpa kita bertegur. Dan Cikgu Zahiri ni ada juga kadang minta tolong untuk handle program. Macam masa saya sekolah menengah, Cikgu Zahiri minta tolong saya pula untuk ajar pasukan kompang sekolah. Jadi dia macam alumni menyemai bakti baliklah pada sekolah rendah. Di situlah bila kita siasa berhubung, ada banyak program kita buat sekali. Jadi itulah yang antara faktor lah kita siasa keep in touch sampai sekarang. Setiap manusia pasti mempunyai sasaran untuk mencapai kejayaan yang lebih besar dalam kehidupan mereka. Tidak menjadikan keadaan fizikalnya sebagai batu penghalang, Cikgu Huzairi juga berusaha merealisasikan impiannya sebelum tiba waktu untuk bersara. Okey, impian saya lah kalau boleh tu saya nak jadi petabir. Ya, saya pun dah pernah ditunggu-tunggu untuk jadi petabir tapi tak berjaya. Itu mungkin bukan rezeki lah ya. Ha, jadi pun ada juga saya terfikir nak jadi pesyarah sebab saya pun sama belajar. Impian saya sebenarnya saya nak jadi salah seorang senator lah, orang kurang upaya ya. Selepas senator yang sebelum ni lah. Saya usaha ke arah tu sebab saya rasa saya nak membantu rakan-rakan uh, OKU di Malaysia ni lah. Maupun di dunia sekali. Dan semangat yang ditonjolkan cikgu Huzairi sewajarnya dijadikan teladan buat guru-guru lain terutamanya yang masih baru dalam dunia pendidikan Betul dia seorang guru yang bagi kita dia kurang dari segi fizikal lah tapi saya sentiasa katakan pada dia bahawa tidak boleh jadikan itu sebagai alasan Maknanya apabila saya berkata kepada beliau begitu di hadapan cikgu-cikgu saya yang lain, maknanya cikgu lain tu kena take note bahawa kita yang sempurna boleh lakukan yang lebih baik daripada dia dalam keadaan uh, dia begitu. Gemar mengangkat dan menghargai usaha murid-muridnya, Cikgu Huzairi mengambil inisiatif menghias satu sudut di SK Filda Mempaga 2 ini dengan hasil karya mereka. Ia dinamakan Lorong Kesenian Al-Farabi, sempena nama salah seorang cendekiawan Islam. Setiap kali, enam bulan sekali, kita akan tukar bila penggal pertama dah habis. Kita akan tukar karya-karya ini. Jika murid nak bawa balik, kita bagi. Tapi jika murid nak simpan di sekolah, kita akan letak di bilik uh, pendidikan seni media, PSB. Sebab pada saya, saya nak melahirkan pelukis dan juga karya-karya yang uh, lebih segar, lebih profesional ya yeah. benda-benda ni akan mendatangkan uh, kebaikan kepada mereka apabila mereka ke peringkat remaja nanti dan seterusnya dewasa kan benda-benda inilah yang uh, saya buat uh, yang mereka akan tengok balik kadang kadang mereka datang bersama dengan mereka punya anak kan Ini asyik karya mereka macam yang saya buat letak dalam Facebook ya mereka nyanyi ke apa dan dengan pertandingan tertentu mereka terima kasih bila mereka bercakap macam tu kita rasa sangat sangat seronok lah ya apa yang kita buat di sekolah rendah ni mereka rasa sebuah alam yang sangat seronok itulah yang kebanyakan cikgu-cikgu seni anak bagi kepada murid-murid di sekolah rendah lah Sekolah Kebangsaan Felda Mempaga II merupakan sebuah sekolah luar bandar yang terletak di Bentong Pahang. Selain aliran perdana, sekolah ini turut menempatkan kelas prasekolah dan program pendidikan khas integrasi PPKI. Sifat Cikgu Huzairi yang mudah mesra dah sering mengambil berat tentang murid-murid membuatkan guru ini mudah didekati. Sebab Cikgu Huzairi ni baik, dia ajar kita tu kita faham and then dia semangat dia tu lah untuk kita tu memang... Great lah. sebab waktu macam cikgu Zairi tu kan waktu dia walaupun dia berkerusi roda dia tetap ada semangat untuk teruskan usaha dia dia tak ada lah walaupun dia istimewa dia tetap ada semangat macam orang biasa atas pengalamannya sejak mula berkerusi roda cikgu Huzairi menyedari sistem sokongan daripada keluarga dan masyarakat menjadi faktor guru ini mampu meneruskan kerjayanya dengan baik. Justeru, atas inisiatifnya, Cikgu Huzairi telah menubuhkan kumpulan guru OKU Malaysia. Apabila saya memenangi banyak anugerah, saya tak nak uh, hanya saya saja. Saya rasa kena kongsi dengan rakan-rakan lain. Saya mencari guru-guru uh, OKU di Malaysia ni untuk sama-sama berkongsi cerita. Saya tubuhkan WhatsApp, tubuhkan page guru Okay Malaysia dan saya jumpa ramai rupanya guru-guru Okay Malaysia yang down, yang uh, yang semangatnya jatuh. Ya, apabila sihat tiba-tiba jadi OKU, mereka rasa mereka perlu ada satu sistem lah, satu satu persatuan untuk mereka sama berkongsi. Uh, Jadi ni di situlah saya ceritakan macam mana kisah saya. Ya, bila dia ada masalah, macam mana nak selesaikan. Bila saya kena senator, di situlah mencari peluang untuk memajukan OKU seperti saya juga guru-guru tu. Jadi tertubuhlah guru OKU Malaysia. Perjalanan menjadi seorang guru OKU sememangnya tidak mudah. Namun, rasa reda membuatkan Cikgu Huzairi terus membina kejayaannya sendiri. Pada saya, kita tak boleh nak melawan takdir. Berperang dengan takdir lah. Bernamailah dengan takdir kan. Sebab pada saya, apa yang kita dapat ni ini yang Allah bagi ni satu anugerah. Dulunya masa saya sihat, saya biasa je. Tapi apabila saya jadi macam ni, saya seolah dilahirkan semula untuk lebih berjaya dan saya buktikan selama 24 tahun ni dengan berbagai yang saya telah berjaya yang saya buat ya macam-macam dan kita rasa benda ni Allah bagi satu dugaan satu cabaran kita anggap itu satu benda yang baiklah kita pandang benda ni untuk lebih majukan diri setakat yang kita mampu bagi sebaik baik sebab peluang tu kita ni hidup ni sekali ya peluang tu hanya datang kadang-kadang sekali atau dua kali jadi buatlah sebaik mungkin saya selalu juga nasihat ya terlibat dengan program kaunselor kadang-kadang kan, dalam telefon ceramah apa semua dan itu yang saya suka masuk apa yang saya buat ke dalam Facebook ataupun media sosial supaya jadi contoh kepada rakan-rakan yang senasib saya menjadikan saya ini role model kepada mereka lah. Walaupun menjadi guru bukanlah cita-citanya sejak kecil, Ayub tekad memikul amanah untuk mendidik murid-muridnya berbekalkan ilmu dimiliki. Malah nasihat Cikgu Uzairi supaya ikhlas melaksanakan tugas sebagai seorang guru akan sentiasa tersemat dalam ingatan. Nasihat beliau yang paling saya ingat sampai sekaranglah. Kita jadi cikgu. Maksudnya kat sini tak kisah kita ajar subjek apa-apa pun. Yang penting kita nak mendidik, nak membentuk satu manusia untuk menjadi manusia yang berbakti kepada orang lain. Jadi, bila kita mengajar muzik ni, kita bukan hanya sekadar mengajar teori, mengajar macam mana notasi-notasi muzik, teknik nyanyian ke, cara bermain alat-alat muzik, alat perkusi. Tapi, dalam masa yang sama tu, kita nak bentuk peribadi murid. Muzik tu, subjek muzik tu, kita jadikan hanya sebagai tool untuk kita bentuk jati diri murid. Sebagai contoh, dalam aktiviti muzik, kita buat pertandingan kecil dan pertandingan tu, mesti ada kalah menang. Okay, ada kerja perbasukan. Jadi, di situlah kita nak didik anak nak murid kita reality dalam hidup kita kita semua nak menang tapi belum tentu kita menang dan kalau kita kalah apa tindakan kita buat apa yang kita perlu terima kalau kita menang macam mana kita nak raihkan kemenangan tu kita nak mendidik kita nak melahirkan anak murid yang ada nilai murni lah nilai jati diri ada keperbadian yang baik doa anak yang soleh sedekah jariah dan ilmu yang dimanfaatkan antara tiga perkara yang akan terus mengalir meskipun seseorang Muslim itu telah meninggalkan dunia ini. Begitu juga bagi setiap guru yang telah menitipkan ilmu kepada murid-murid mereka. Tak ada apa-apa kata-kata yang selayaknya lah saya bagi, melainkan Terima kasih banyak Cikgu. Apa yang kita dah lalui daripada dulu itu susah senang kita kan. Kita berlatih siang malam. Cikgu pun ada berkorban keluar duit itu ini, beli barang itu ini sampai saya dah jadi Cikgu juga. Tak ada apa kata-kata lain. Terima kasih sangat-sangat. Cikgu memang dah berikan pengorbanan yang besar dalam membentuk saya lah, secara peribadi untuk saya jadi seorang guru dan memberikan pula pengalaman-pengalaman saya apa yang kita lalui dulu, apa yang kita dapat dulu disampaikan sampaikan pula pada generasi seterusnya. InsyaAllah. Saya berterima kasihlah kepada cikgu. Saya harap cikgu panjang umur, teruskan semangat walaupun cikgu berkerusi roda. Pasal saya terima kasih sangatlah dekat semangat cikgu untuk saya walaupun saya susah ke senang, cikgu tetap bagi kata-kata semangat untuk saya supaya saya teruskan perjalanan saya dalam seni. Saya sayang cikgu. Bukan sahaja buat murid-murid, kejayaan yang digapai oleh Cikgu Huzairi turut menjadi kebanggaan buat guru-guru lain di sekolah ini. Kami uh, semua petakbir sekolah-sekolah ini berharap uh, beliau uh, terus maju ke hadapan kerana beliau ada potensi untuk pergi lebih jauh. Kita melihat anugerah-anugerah yang beliau dapat tu cikgu lain tak dapat. Uh, dia saja yang dapat dan dia setiasa berusaha untuk meningkatkan diri dia. Dan saya rasa amat uh, sesuai lah dan tahniahlah kepada beliau untuk berkhidmat uh, dengan lebih baik dan kita perlu ingat bahawa pendidikan ini yang penting ialah yang terbaik yang kita sangat gembira ialah apabila kita melihat anak murid kita berjaya itu yang paling penting ni Baik, daripada, selain daripada lorong kesenian Al-Farabi dan juga Medusa Cato ni, saya juga dibagi tanggungjawab untuk menjaga ya jadi penyelaras kepada lorong pendidikan pencegahan dadah ya ataupun dipanggil lorong PPDA lorong ni pernah uh, mendapat johan kebangsaan ya untuk lorong dadah pada tahun 2008 kalau tak silap saya ha, jadinya lorong ni uh, sering bertukar gantilah tapi dah dekat hampir 4 tahun dah saya memegang uh, jawatan sebagai pengerusi kepada ataupun penyelaras kepada lorong PPDA nilah Pelaksanaan Program Pendidikan Pencegahan Dadah atau PPDA ini telah lama dilaksanakan di semua sekolah di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Bermatlamat untuk memberi pengetahuan dan kesedaran kepada murid, guru, kakitangan sekolah serta ibu bapa agar menghindari dan menjauhi ancaman dadah. Di sinilah semua info-info berkaitan tentang najis dadah. Kita tahu dadah ini adalah musuh nombor satu negara kan? Jadi kita di sinilah maklumat-maklumat penting tentang Lodra ya uh, SKM2 uh, bebas dadah kelab sahabat PPDA ini pun bawah saya. Saya pun buatlah tentang kesedaran dadah ada pertandingan uh, video ke apa kan. Kita pun ada minggu anti dadah selama seminggu. Saya sebagai penyelaras ini Inilah yang 4 tahun dah saya jaga sini, uh, itulah yang saya buat. Ya, yeah, di sini ada maklumat-maklumat tentu dan sini ada carta organisasi ya. Terlibat dengan Queer CJ uh, uh, e-quiz pendidikan dadah peringkat Ipang 2004 pun ada, 2003 pun ada. Ini carta yang kita buat ya, misi PPDA, iklan tidak ada, takwin apa yang kita buat aktiviti setahun tentang ni. Lebih dua dekad bergelar seorang guru, pelbagai kejayaan berjaya digapai oleh Cikgu Huzairi. Namun, ia akan menjadi lebih bermakna apabila anak-anak didiknya turut sama mengecapi kegemilangan hasil ilmu yang diajari saya tunjukkan satu ni saya belajar. Walaupun saya bekerja, saya belajar sambil belajar supaya murid tengok. Walaupun cikgu ni orang kuat payah, dia mengajar sambil bekerja, penuh dengan tanggungjawab di luar dan juga di sekolah, tapi dia tetap belajar. Ha, jadinya murid itu pun terinspirasi lah dengan apa yang kita kata, belajar ni sampai bila pun kita akan belajar walaupun dah kerja kita tetap akan kalau kita tetap minat kita akan belajar itulah salah satu untuk menaikkan ilmu kita untuk menaikkan diri kita supaya kita ni tahu berbagai benda yang kita harus pelajari dalam kehidupan pada masa ini ataupun akan datang